Bravo. Hello, friend. Welcome back to our channel. Tu, set ini paratha. Step E, sajik mula mula. Tu ada dinamit. Bagi dok, sajik. Bagi dok. Dan terbaham ya. Tu sedang lo itu. Layar, baik, kuih. Salam, kau bini, ba. Mohon din, ya, jurus, ya, din. Kau ikut, lo. Kau ikut, doi. Bawa tu beli aja yang kemarin. Bawa tu apa? Tapi yang lebih orang dah kerap kerap orang. Oh, dah tu. Mak. Arsen. Arsen, mai bawa saya. Arsen. Kuih bah. Tu ini ya kara ini, tak kenyangnya tu. Ucap itu ya, dok chicken. Oh, dah nyiap kenyang ni. Biar ini jirah jak, cubit kebang. Bias ini kumrit ini using rasun elang di sendon cermit. Phong xoài nhìn tu, ý vô được đấy. Rồi bè đang buôn dậy bè đấy. Ý cũng xoài gì có đau đấy. Tại ý nó có đau nè tu. Tuần xoài thì ăn dậy. Chicken masala, garam masala. Dunia ni dok tu, dah ini kerak kerak. Ini rasa tidak ber di Muslim Muslim ini.
Berluk ni pak bak dulu tak por. Berluk. Kini tu yang tengah. Dome tertak win ya. Satu dah hoi rak ya ubes dunia ya. Tapi ulun ni set ya. Rak nok ya tu. Tun biang kharai ni tu, tu biang. Ini saya paratha. Saya di piang ni pakai bak ni aja. Sedikit alu paratha. Alu ke paratha. Ini malu-malak sesuatu ya. Tapi suai wala kah. Lalu berapa lo? Baik. Oh, ini sesuatu dulu. Saya limon ras yang ada ini ya. Murak pasti dia menjauh kayak tun sering ya. Kami hal. Kencil, nak bicara. Kencil. Kencil. Orak. Baik, cek. Baik jual. Tak diang ni? No, tengen. Sangat jauh ni. Cukup. Bismillah bu ini. Tuna. Tuna. Ada perlu salah tak? Ya, lihat ini lah. Lihat ini lah. What the fun, what the show. Tip top. Lihat asli pertama dah, yuk. First time yang ni macam. Wow, yuk. What the shit, man. Sekejap ini. Tiada, hoga tu nak ikut. Hoga, pagi. Kamom. Pagi sih. Yuk bang mau bang. Hahaha. Kita setang apa? Setang ya. Aman makan puri biasa. Saya ikhlasar. Kamu ni lek, kamu tu ni lek. Cuba. Kamu tu perang tu. Oh itu beri. Kamu tu itu. Encik awak tu. Jumpa lagi buat tu beri. Dapat. Tak kini kerajaan.
try the one with lime. Ini minta pun dia. Itu. Nak biang lah. Ya. Nak biang. Kat dingin dah. Orang yang selok. Tapi mak, rada biasa tu, dah iwi. Tahu mak yang amat kamzai, oh ini dok, oh ini Sparti. Ya alu pertama, Sparti mau ini pertai kan? Bawa Allah, elektrik ngam tu darah elektrik. Tetap bang aro. Apa lawan tu? Berat luan. Rain ko. Apa berat luan lah. Bang ni lah yo. Bong, tak boleh. Skandal. Ada nyerah, Ni mah, jawab. Hai bang, tadi bila bang, bang ni bang ko, terus nampak like, terus share, komen, lagi perlu perjuang, duit dan ni, kembali sibun, bye bang.